Skem Keusahawanan Lasak 2.0 bukan sahaja dapat meningkatkan kemahiran dan keyakinan berkomunikasi dalam kalangan usahawan daripada 8 kolej komuniti wilayah Sabah, malah mendedahkan peserta terhadap kecekapan pengurusan masa untuk mencapai sasaran jualan melalui aktiviti yang diadakan. Pengarah Kolej Komuniti Kota Marudu, Dr. Robert Kirksuitian, optimis kem keusahawanan tersebut mampu menyemai minda keusahawanan dalam diri pelajar yang mampu menjana pendapatan sendiri. Ia selaras objektif mengupayakan usahawan menjana pendapatan, menambah nilai modul keusahawanan sedia ada dengan teknologi yang ada dan melahirkan usahawan yang mampu mewujudkan peluang pekerjaan. Katanya dua lagi program melibatkan pelajar Kolej Komuniti Kota Marudu akan dianjurkan di Kolej Komuniti Pinampang dan Kolej Komuniti Lahad Datu sebelum hujung tahun ini. Beliau berucap menasmikan majlis penutupan kem keusahawanan Lasak 2.0 di Kota Kinabalu. Dalam kem 3 hari ini, 64 pelajar dibekalkan bahan jualan selain produk tambahan yang dibawa sendiri. Turut diadakan seminar keusahawanan, sukaneka dan eksplorasi usahawan Lasak.